Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam pelajaran pendidikan Islam tahun 3. Pada hari ini adalah bidang hadis, iaitu mengasihi orang muda dan menghormati orang tua. Okay. Okey, seterusnya objektif pembelajaran adalah ada banyak dekat sini. So kita tengok satu-satu. Membaca dan memahami terjemahan hadis, pengertian hadis, adab mengasihi orang muda, adab mengasihi orang tua, kesan mengasihi orang muda dan kesan mengasihi orang tua. Selepas habis sesi pembelajaran, semua murid perlu menguasai objektif pembelajaran yang dinyatakan di sini. Okey, seterusnya mari kita sama-sama membaca hadis. An Ibni Abbas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa minna man lam yarham saghirana wa yuqir kabirana. Kita tengok maksud dia, maksud hadis. Daripada Ibnu Abbas berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukan dari golongan kami orang yang tidak mengasihi orang yang lebih muda dan tidak memuliakan orang yang lebih tua. Jadinya mengasihi orang yang lebih muda dan memuliakan orang yang lebih tua adalah sunnah Nabi. Okey. Pengertian hadis. Kita tengok apa itu maksud hadis. Hadis ialah semua perkara yang disandarkan kepada Nabi Muhammad SAW dari segi perkataan, perbuatan, pengakuan dan sifat baginda. Apa saja yang Nabi sebut, apa saja yang Nabi buat, apa saja yang Nabi akui dan apa saja sifat yang ada pada Nabi, semua itu adalah hadis. Okey. Seterusnya, kenapa hadis ni penting dalam kehidupan kita? Kita tengok, hadis adalah sumber hukum yang kedua selepas Al-Quran. Okay? Dan hadis juga menjelaskan hukum secara terperinci. Okay, selepas Al-Quran, kita ada hadis. Kita boleh rujuk hadis lagi. Dan hukum-hukum yang berada dalam Al-Quran, kita memerlukan hadis untuk menjelaskan lagi secara terperinci hukum-hukum tersebut. Okay, kemudian mari kita lihat adab mengasihi orang muda. Macam mana kita nak mengasihi orang muda, cara-caranya. Okay, yang pertama, mesra ketika berbicara, mewujudkan hubungan baik dengan orang muda, memberi nasihat dengan cara yang baik, melihat mereka dengan penuh kasih sayang, menunjukkan contoh teladan yang baik. Okay. Ini ada banyak lagi sebenarnya adab mengasihi orang muda, tapi ini yang disebutkan di sini yang boleh kita praktik ketika kita bercakap dengan orang muda, kita bercakap dengan mesra, okay, dengan nada yang baik. Okay. Kemudian ketika kita memberi nasihat kepada orang muda, nasihat tersebut mestilah secara hikmah. Okay, secara hikmah dan dengan cara yang baik. Okay. Seterusnya, adab menghormati orang tua. Macam mana nak menghormati orang tua? Macam adabnya. Yang pertama sekali, memanggil dengan panggilan terhormat. Maksudnya di sini, kita panggil orang tua, orang yang lebih tua daripada kita, mengikut kesesuaian. Contohnya macam yang pangkat atuk, panggil atuk, nenek, mak, ayah, ibu, kakak, abang dan sebagainya yang sesuai dengan keadaan mereka. Kemudian orang muda perlu taat kepada orang tua. Kalau anak, taat kepada ibu, bapa. Dan seterusnya, dahulukan orang tua dalam segala hal. Okay, segala hal. Contohnya, kalau nampak orang tua tengah berdiri, kita duduk, so kita kena tukarlah. Kita kena bangun dan kita silakan orang tua tersebut duduk. Kemudian bersopan santun dalam berbicara. Bila kita berbicara dengan orang tua, kita kena jaga nada dan intonasi suara kita. Okay, bersopan santun. Memberi salam ketika berjumpa. Kemudian ringan tulang untuk membantu. Jika nampak orang tua sedang
buat sesuatu dan dia nampak macam tak larat nak buat kan, kita boleh tolong ringankan ringankan tulang kita untuk membantu. Kemudian macam biasa bersikap lemah lembut. Okey, kalau kita tidak bersikap lemah lembut, macam mana kasih sayang antara orang muda dan orang tua itu wujud, betul tak? Okey, seterusnya apabila kita mengasihi orang muda, apa yang kita perolehi, apa kesannya? Yang pertama sekali, disayangi dan dihormati. Kemudian keluarga hidup bahagia, masyarakat hidup aman, orang muda lebih sopan, wujud kerjasama dalam semua urusan. Jika kita mengasihi orang yang lebih muda daripada kita orang tua, kita lebih akan menjadi orang yang disayangi dan dihormati oleh orang muda tersebut. Dalam keluarga pula, kita dapat membina sebuah keluarga yang hidup bahagia. Sebab apa? Sebab kita saling mengasihi, saling menghormati. Memang bahagialah kan. Kemudian masyarakat hidup aman, orang muda menjadi lebih sopan. Sebab apa? Sebab orang tua menunjukkan akhlak yang baik. Menunjukkan akhlak yang baik kepada mereka. Dan kerja apa saja urusan pun insya-Allah akan menjadi mudah. Kemudian tengok pula apakah kesan menghormati orang yang lebih tua. Okey, yang pertama sekali, wujud kasih sayang antara orang muda dengan yang lebih tua. Dekat sini bila kita saling mengasihi, saling menghormati, automatik kasih sayang di antara orang tua dan orang muda akan wujud. Kemudian kehidupan lebih diberkati bila kita orang muda menghormati orang yang lebih tua, hidup kita lebih diberkati. Sebab contohnya sebagai seorang anak, dia menghormati orang tuanya, hidup seorang anak yang menghormati orang tuanya akan diberkati oleh Allah Ta'ala. Okey, mendapat ketenangan jiwa, jiwa pun tenang kan. Kemudian dikasihi Allah dan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah suka dan juga Rasulullah pun suka orang yang menghormati orang yang lebih tua ni. Okay? Dan last sekali, kehidupan masyarakat lebih harmoni. Okay? Kalau kasih sayang, menghormati dalam masyarakat ni sentiasa ada setiap masa, insya-Allah tak akan ada masyarakat yang huru-hara, tak akan ada masyarakat yang sering berselisih faham. Insya-Allah semuanya akan lebih harmoni. Okey, sebagai rumusan, kita hendaklah menghormati orang tua dan mengasihi orang muda agar kehidupan diberkati dan diredai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, marilah sama-sama kita sentiasa menjaga adab untuk orang muda, jaga adab terhadap orang yang lebih tua. Untuk orang tua pula, jaga adab dengan orang yang lebih muda. Maksudnya mengasihi orang yang lebih muda. Okey, itu saja pelajaran kita setakat pada hari ini. Jumpa lagi di lain masa. Okey, Assalamualaikum.